Rempah dan Assalamualaikum pada semua. Sekali lagi kita bersama dalam YouTube channel Cooking with Kisar. Dan hari ini saya nak share satu resipi. Itu cara saya lah macam mana kita nak buat kuzi ayam. Dan bagi mereka yang belum pun subscribe, ya, please subscribe. Dan kita perhatikan apakah bahan-bahan yang diperlukan. Ayam, bawang kecil yang dihiris, bawang besar dihiris, bawang putih halia, tomato sauce, cili kisar, badam, kismis, ketumbar, jintan manis, jintan putih, serbuk badam, susu pekat, minyak sapi, serbuk kunyit, serbuk pala, lada sulah, garam, susu cair, minyak. Okey, pertama kita kisar halia dengan bawang putih. Kita letak sedikit air. Okey, ayam ni kita kena perapkan dia dengan bawang tadi yang dah dikisar dengan halia, ya. Beri sedikit garam. Juga serbuk kunyit. Bahan kisar ni kita guna separuh. Nanti kita nak tumis yang separuh lagi. Gaul rata. Dan kita perapkan dia sekejap. Okay, seterusnya kita panaskan minyak. Okay, seterusnya kita goreng, ya. Semua bahan-bahan ni hendak digoreng dulu. Kita goreng hingga kuning. Okey, bila kuning macam ni boleh kita angkat. Seterusnya kita goreng bawang kecil pula, ya. Dia boleh kita angkat, ya. Okey, seterusnya kita goreng badam. Badam ataupun gajus, ya. Badam ni pun tak perlu lama, ya. Nanti dia hangus pula. Sekejap je. Agak-agak dah perang sikit, boleh kita angkat. Okey, seterusnya kita goreng kismis. Kismis ni pun tak lama, sekejap je. Sebab minyak ni pun dah panas kan, jadi sekejap je boleh kita angkat.
seterusnya kita goreng ayam separuh masak. Ini dah separuh masak dan kita angkat. Dan kita goreng lagi ya, yang selebihnya. Okey, seterusnya kita angkat. Okey, ni campuran rempah tadi saya dah satukan dan saya akan bancuh sedikit air. Sebab apa saya suka guna cara ni? Sebab bila kita masak dia tak mudah hangus. Jadi dengan ada air ni dia tak adalah hangus. Perbezaan rempah kalau kita masuk terus macam tu, rempah kalau hangus nanti rasa dia lain pula. Okey, dah bancuh. Terusnya boleh kita menumis. Okey, dengan menggunakan minyak sama yang tadi, saya akan masukkan sedikit minyak sapi ya. Bagi dia lebih sedap sikit lah. Dan seterusnya boleh kita tumis. Ingat tadi bawang putih yang telah pun kita simpan separuh ya. Okey, sekarang ni saya akan tumis bawang putih. Bawang putih dan juga halia tadi ya. Biarkan terbit bau dia. Saya akan masukkan rempah. Saya akan masukkan cili giling. Biarkan rempah garing dulu ya. Bila dah garing dan terbit bau dia, kita masukkan bawang yang telah pun kita goreng. Sedikit badam yang telah pun kita goreng tadi. Dan juga kismis ya. Masukkan susu cair. Sos tomato. Juga sedikit garam. Boleh kita masukkan badam kisar. Susu pekat. Dan juga ayam.
masak terus hingga ayam ni betul-betul masak ya. Sebab tadi kita goreng separuh masak je. Jadi sekarang ni kita biarkan dia terus masak. Okey, nampaknya kuah pun dah pekat dan ayam pun dah masak. Boleh kita padamkan api dan boleh kita hidangkan. Bagi mereka kalau nak kuah dia lebih pekat lagi, bolehlah kita teruskan memasak ya. Tapi saya suka ada berkuah sebab kuzi ni sedap kita makan dengan roti ataupun roti jala ataupun dengan nasi ya. Dan kita hidangkan. Sekarang kita boleh sunduk. Kuzi ni keistimewaan dia ialah buah pala. Buah pala membangkitkan bau harum masakan kuzi ni ya. Kalau untuk hidangan pengantin ni biasanya seko dibuat. Badam serbuk tadi yang kita gunakan tu untuk memekatkan kuah dia. Semasa menghidang boleh kita taburkan dengan lebihan badam dan juga kismis yang telah pun kita goreng tadi. Juga bawang goreng. Ini dia kuzi ayam cara saya. Begitu menyelerakan ya. Dan bagi mereka yang belum subscribe, please subscribe, share dan like, juga tekan butang loceng ya untuk mendapatkan notification resipi-resipi yang akan datang. Selamat mencuba.